Yeah. Ginger. Tamarind, ginger. Tamarind, hello, sayang. Hello, sayang. Allah, comel, comel. Allah, sayang. Hello. Hi. Hi, sayang. Yeah. Sayang, nani, ma. Ololololo, sayang. Gigit. Bau. Bau tangan Anima. I'm your new mommy, okay? I'm your new mommy, okay sayang? Hey. Hey, how to? Hello. Manjunya. Olo sayang. Olo, olo, olo. Olo sayang dia. Hey. Duduk dengan Anima, okay? Tak mau duduk kat luar tu. Nanti anjing gigit. Orang kecil-kecil lagi ni. Apa salah orang buang, ya? Ya, sial lah. Comel-comel macam ni orang buang, ya? Tak apa. Rumah Anima big enough for you. Okay? Alah, sayang. Allah, sayang. Allah, sayang. Okay.